budak-budak pelajar-pelajar, saya datang sampai di hotel, apa kata mereka? Welcome Ustaz Somad. Apa awak pakai welcome? Well, baik, come datang. Baiknya waktu datang, waktu balik. Apa tak guna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam tidak hanya untuk orang hidup, untuk orang mati pun kita ucap salam. Maka kata Aisyah radhiyallahu anha, pesan Nabi, wahai Aisyah, bila engkau lalu di makam Baqi', ini Masjid Nabawi, sebelah kiri makam Baqi', bila lalu makam Baqi', jangan diam saja, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimin wal mustakhirin nas'alullaha lana walakumul afiyah. Oh, panjang Ustaz, ya. Tapi kami biasa diajar pendek saja. Apa dia? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Okeylah daripada tidak sama sekali. Cari salam pada penghuni kubur, cari di internet, hafaz ulang-ulang balik. Assalamualaikum ya ahlal diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimin wal mustakhirin nas'alullaha lana walakumul afiyah. Apa makna salam pada orang mati? Dia sudah mati, dia makan cacing tanah. Selamat engkau dari azab kubur, selamat engkau pada titian shiratal mustaqim, selamat engkau dari azab Allah, selamat engkau masuk ke dalam syurga Allah. Tak putus hubungan kita walaupun sudah berbada di alam yang berbeza. Dia di alam barzakh, kita di alam dunia. Bainakuma barzakhul la yabghiyan. Di antara kedua alam ini ada pemisah. Dia tidak disebut dunia kerana dia sudah mati. Dia tidak disebut akhirat kerana dunia belum kiamat. Antara dunia dengan akhirat ada pemisah. Itulah dia alam barzakh. Maka salam dibagi kepada 3 bahagian. Salam yang pertama wajib dijawab. Semua menjawab salam. Itulah salam saya pertama di awal tazkirah tadi. Semua menjawab. Salam yang kedua tak boleh dijawab. Nanti salam imam sembahyang asar. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu tak boleh kita jawab. Jangan kita jawab. Waalaikumsalam tuan imam. Salam yang ketiga, kita tak ingin mendengar jawabannya. Bila kita balik tengah malam, lalu di perkuburan Muslim, kita salam, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kita tak ingin mendengar jawabannya. Sebab bila dia jawab, Waalaikumsalam, kita pun tak sampai balik ke rumah. Silap-silap kita ikut dengan mereka sekali. Oleh sebab itu, maka salam ini. Ala adullukum, maukah kamu aku tunjukkan suatu amal yang ringan sahaja, tapi bila kamu ucap, kamu akan berkasih sayang. Apa dia? Afshus salam. Tebarkanlah salam. Itu hanya ada dalam kita. La tabda'ul yahuda wan nasara bis salam. Kamu tidak boleh mengucapkan salam kepada Yahudi dan Nasrani. Mengapa tidak boleh? Kerana mereka tidak mendapatkan keselamatan dari api neraka. Jadi bila ada kawan sahabat jiran kita berkata, apa awak tak ucapkan salam pada saya? Saya mahu ucapkan salam pada kamu, tapi bila kamu mahu ada sebutkan syarat. Apa syaratnya? Sebutlah password. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maka kamu boleh menerima salam ini. Tapi bila tidak, maka kamu tak mendapatkan keselamatan. Maka selalu kita minta pada Allah, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Keselamatan dalam agama. Makna keselamatan dalam agama, memilih agama yang diturunkan Allah. Innad dina indallahil Islam. Idza da'aka fa'ajibhu. Bila dia buat jemputan, fa'ajib, datang. Paling tidak selama hidup ada 3 jemputan. Jemputan akikah, jemputan walimah, jemputan takziah. 3-3 ni datang. Saya kalau jemputan walimah saya datang Ustaz. Kalau jemputan takziah, terima kasihlah. Oh, kita tetap datang. Di zaman syahidal janazata, sesiapa yang menyaksikan jenazah, lahu qirat. Sampai solat jenazah dia ikut. Satu qirat dapat. Wa man syahidal janazata hatta tusalla 'alaiha. Siapa yang menyaksikan jenazah hingga salat jenazah, lahu qiratan. Ia mendapat 2 qirat. Apa 2 qirat itu? Kata Nabi, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Maka datang. Siapa pun yang mengundang datang. Jiran ni kita bagi 2. Wal jari dzil qurba. Jiran tetangga tapi ada hubungan kerabat. Wal jaril junubi. Jiran tetangga tapi tidak ada hubungan kerabat. Bila ada hubungan kerabat, dekat. Tapi ada yang kurang dekat, maka kita datang. Bukan kerana kaya. Bila kaya, kita datang. Bila susah, kita tak datang. Bila dia ada kuasa, kita datang. Bila dia rakyat jelata, kita tak datang. Sebab bila kita mati, maka doa yang paling dekat adalah
orang-orang yang berada di persekitaran kita. Inilah sahabat kita. Kata Imam Sufyan Ats-Tsauri, 40 rumah di hadapan, 40 rumah di belakang, 40 rumah di kanan, 40 rumah di kiri. Sebab rumah orang dulu di bawah. Mungkin zaman sekarang di Kuala Lumpur 40 rumah ke atas, 40 ke bawah. Itu juga adalah sahabat-sahabat kita. Bagaimana bila dia non-muslim? Dia tidak muslim, tak seakidah dengan kita. Dia adalah saudaramu dalam satu kemanusiaan. Walaupun engkau bukan saudaraku dalam satu akidah keyakinan, tapi mungkin engkau saudaraku dalam satu kemanusiaan. Sama-sama hamba Allah. Suatu ketika sakitlah Imam Al-Hasan Al-Basri. Nabi punya sahabat bernama Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas punya murid, di antaranya Imam Al-Hasan Al-Basri. Sakit dia. Rumah dia di bawah. Di atas ini rumah Kristen Ortodok. Maka manakala sakit Imam Al-Hasan Basri, tamunya datang. Assalamualaikum. Idza assalamualaikum alul kitab. Kalau alul kitab mengucapkan salam kepada kamu, jawablah waalaikum. Tidak waalaikumsalam, waalaikum. Imam Hasan Basri. Mana Hasan Basri? Dia dalam bilik. Kenapa dia tak duduk sini? Sebab dia sakit. Lalu tamu yang Kristian tadi masuk ke dalam. Dia tengok Imam Hasan Basri. Engkau sakit Hasan? Ya. Di sudut bilik dia tengok ada bejana menampung air dari atas. Itu apa Hasan? Itu air dari atas. Air apa? Saya tak tahu. Air dari atas. Sudah berapa lama kamu tampung air ini? 20 tahun. Ishruna sana. Kata si Kristian, itu bilik tempat najis saya. Tapi kamu tak pernah cakap pada saya. Tidak. Apa yang mengajarkan engkau begini lembut wahai Hasan? Imam Hasan Basri, begitu kami diajarkan bertetangga walaupun berbeza agama. Maka dia cabut salibnya, dia katakan, saksikanlah Hasan, sesungguhnya yang kau bawa ini adalah benar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Begitu kisah ini disebutkan dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah yang ditulis oleh Syekh Abu Mahmud Al-Masri dalam kitabnya Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraib. Apa maknanya? Orang masuk Islam bukan kerana diajak. Orang masuk Islam bukan kerana Nabi memakai pedang masuk Islam bila tidak aku pancung kepala engkau. Tidak. Tapi kerana kelembutan hati. Kerana maaf. Berapa banyak orang tidak tertarik untuk masuk ke dalam agama Islam kerana lidah kita, kerana kasarnya cakap kita, kerana sumpah serapah, caci maki, hamun dan lain sebagainya. Belajar banyak dari Imam Al-Hasan Al-Basri. Idza da'aka, bila ayah menjemput, datanglah. Idza atisa, idza stansahaka, bila ia minta nasihat. Dia tidak minta engkau bagi makanan, dia tidak engkau minta bagi wang pakaian. Yang dia minta nasihat, bagilah aku nasihat. Agaknya aku ni sedang susah hati, mungkin dengan cakap engkau lapang hatiku. Fastansah, idza stansahaka, bila dia minta nasihat, fansahlah, maka berilah dia nasihat. Berapa banyak kata-kata yang baik meringankan beban kawan sahabat yang sedang susah, kita berikan kata-kata yang menenangkan hati. Engkau banyak-banyak berzikir, banyak-banyak salat sunat taubat, berzikir kepada Allah, maka Allah akan turunkan kelapangan. Doakan dia, ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah al-Fatihah, maka Allah turunkan rahmat dan barakah. Yang kelima. Yang keempat, idza atisa, bersin dia. Fahamidallah, dia ucapkan alhamdulillah. Jangan diam saja. Fashammithu, balaslah dengan apa? Yarhamukallah. Yarhamukallah. Allah merahmatimu. Apa maknanya? Kita peduli pada dia. Hari ini kita duduk bersama orang-orang yang tidak peduli. 5 orang duduk di airport menunggu flight yang sama, tapi tidak ada kepedulian. Mau bersin, mau pengsan, mau mati, bukan urusan saya. Dia sibuk dengan dunia dia sendiri. Andai ada satu pingsan di sebelah, dia tidak tolong, tapi dia ambil gambar. Ada orang pingsan di sebelah saya. Siapa yang suka, like and share. Hari ini kita sudah berada pada zaman tabarakallah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Maka Islam mengajarkan kita kembali kepada ajaran hablum minallah. Sudah selamat, hablum minan nas. Idza marida, kalau dia sakit, fa'udhu, tengok dia. Oh, ternyata manakala aku sakit, dia bukan sahabatku waktu sihat sahaja. Waktu aku sakit pun dia datang. Andai dia tidak sadar, maka anak-anaknya berkata, ternyata ini bukan kawan ayah kami, kawan bapa kami saat dia kaya, saat dia senang, saat dia sihat. Ternyata waktu sakit pun dia juga datang.
Itu manfaat bagi keluarga. Tapi bagi kita yang melihat, saat itu kita sedang bersyukur kepada Allah. Oh, ternyata bila masa tiba, yang saat ini tegar, yang saat ini boleh tegak berdiri, sampai masanya tak boleh melakukan itu semua. Kita bersyukur kepada Allah. Tapi syukur itu tidak boleh kita ucapkan kuat. Jangan masa kita tengok orang sakit, kita alhamdulillah aku tak macam ni. Jangan. Dan itu sakit hati dia. Kita bacakan doa, ya Syafi, wahai yang maha menyembuhkan. Ya Kafi, wahai yang mencukupkan. Ya Mu'afi, yang maha menyehatkan. Ishfi mardana, sembuhkan saudara kami yang sakit. Syifaan ajilan, kesembuhan yang bersegera cepat. La yughadiru saqaman, tidak akan kumat, tidak akan kambuh untuk selamanya. Maka doa kita itu melapangkan dia. Iza mata, kalau dia mati, fattabi'ahu, iringkan jenazahnya. Bila ada orang mati, kita ada ambil peduli, kita iringkan jenazahnya sampai ke pemakamannya. Pandang, inilah rumah yang tak pernah kita pandang, tak pernah kita lawat, tak pernah kita tengok. Tapi sampai masanya kita juga akan ikut dan masuk ke dalamnya. Yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringi jenazah itu tak banyak, hanya 3 sahaja. Maluhu, hartanya. Ikut harta, kereta yang besar, yang mewah, yang mahal, ikut mengiring. Tapi hanya sampai ke parking saja. Selepas itu dia akan balik ke tempat semula. Ahluhu, anak, isteri, keluarga, sahabat, kawan, semua ikut mengiring. Tapi hanya sampai ke tempat keramaian. Selepas itu dia pun akan juga kembali. Wa yabqa wahidun, yang tinggal cuma satu. Wa amaluhu, amal. Kalau pernah engkau sapu kepala anak yatim, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah kaki dilangkahkan ke surau, ke masjid, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah bangun di tengah malam usolli sunat tahajud raka'ataini lillahi ta'ala, itulah yang akan menolong di hadapan Allah. Kalau pernah mulut ini berkata subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, itulah yang akan menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung tidak boleh menolong. Wa ummihi, ibu kandung tak boleh menolong. Wa abihi, ayah kandung tidak boleh menolong. Wa sahibatihi, istri, suami tidak boleh menolong. Wa bani, anak-anak, buah hati belayan jiwa pun tak boleh menolong. Walaqad ji'tumuna furada, kamu akan datang sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah, sebagaimana dulu kamu datang sendirian, lahir sendirian ke dunia ini, kamu pun akan datang menghadap aku sendirian. Itu hanya kita dengarkan dari tazkirah. Berapa banyak tazkirah tidak masuk ke telinga, tapi ada tazkirah yang tidak bersuara, tazkirah yang tidak ada tulisan, tapi langsung terus mata kita direct menyaksikan. Wa kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian sebagai nasihat. Ada nasihat yang disampaikan Tuan Khatib hari Jumat, tidak masuk ke telinga kita, kerana saat khatib bersuara menggelegar, di situ pula kita bersuara di bawah menggelegar. Ada nasihat yang tidak masuk ke telinga kita kerana kita sibuk memikirkan dunia, tapi ada nasihat terus saja langsung ke mata kita, dia tidak bersuara, menyaksikan jenazah, tutup penutup wajahnya, buka, pandang baik-baik, pucat, pasi, putih, tak berdarah. Kemana dia akan pergi? Dulu dia dimuliakan. Mari kita dengar tazkirah yang akan disampaikan Al-Mukarram Tuan Haji Abdul Samad. Sampai masanya ruh keluar dari jasad, orang tak lagi menyebut Al-Mukarram. Siapa dia? Almarhum Abdul Samad. Sampai masanya, maka apa kata dalam syair, jangan mahu disanjung-sanjung, engkau digelar manusia agung, sadar diri, tahu diuntung, jasad terbujur, keranda diusung. Saat itu tak ada, semuanya tinggal. Yang engkau cari pergi dan petang, maka akan tinggal diwarisi oleh anak dan istri. Kalau mereka soleh, mereka akan berdoa, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka jangan pernah lupa mendoakan. Imam Syafi'i salat subuhnya berkunut, Allahumma hdina fi man hadait. Imam Hambali tidak berkunut. Itulah mengapa kita di Makkah, di Madinah tidak ada kunut. Ustaz Somad, mengapa kami di Masjidil Haram, Masjid Nabawi tak ada kunut? Kerana Saudi Arabia bermazhab Hambali. Yang sekarang Raja Salman bin Abdul Aziz, raja pertamanya ayah dia Abdul Aziz. Salman menggantikan saudara kandung dia bernama Abdullah bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama Fahad bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama Khalid bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama, itulah dia Faisal bin Abdul Aziz, menggantikan saudaranya bernama, itulah dia Su'ud bin Abdul Aziz, menggantikan ayah mereka yaitu King Abdul Aziz. Mereka ini bermazhab Hambali.
Apakah kerana berbeza pendapat lalu kita berkelahi? Tidak. Imam Hambali tidak berkunut, Imam Syafi'i berkunut. Tapi apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi salati 40 sanah. Aku mendoakan Syafi'i dalam sembahyangku 40 tahun. Rabbi firli wali walidayya wali Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ampunkan aku, ampunkan ibu bapaku, ampunkan Imam Syafi'i. Maka andai selepas tazkirah ini saya akan kembali, esok hari saya akan ke Terengganu, hari Ahad saya akan ke Seremban Negeri Sembilan, hari Ahad siang saya akan kembali ke Riau, Sumatera. Putuskah hubungan saya dengan sahabat-sahabat, saudara-saudara saya di Bank Rakyat? Tidak pernah putus. Di mana kita berhubungan? Kita tetap berjumpa dalam doa. Berjumpa dalam doa, di YouTube juga berjumpa insyaAllah. Doakan Ustaz. Apa doanya? Ustaz Somad, kami nak pergi ke Makkah, haji dan umrah. Ustaz nak bagi titip, nak pesan doa apa? Saya bagi saja satu doa. Apa doanya Ustaz? Matikan Abdul Somad dalam husnul khatimah. Sekarang Ustaz, jangan. Biarlah agak sempat beramal dulu. Tapi kematian bukan kuasa kita. Berapa banyak orang yang disangka akan mati. Bahkan doktor sudah berkata, awak nampaknya tak lama lagi. Tinggal 2 Jumat lagi, gol. Tapi kata Allah, tidak. Tapi berapa banyak orang yang menyangka dia sihat walafiat. Iza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah tiba, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun, tak pula dapat dipercepat walaupun sesaat. Itu sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dengan orang-orang yang tak peduli kepada kawan sahabat, angkuh dan sombong? Yang penting aku kepada Allah, yang penting saya sudah baik kepada Allah, yang penting saya sudah tawaf, sudah sa'i, sudah ta'allul, sudah haji. Adapun kepada orang tidak peduli. Ya'ti yaumal qiyamati, ada orang yang datang menghadap Allah pada hari kiamat, bi salatin, salatnya banyak, wa siyamin, puasa sunat banyak, Senin Khamis, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15, puasa yang 6 hari di bulan Syawal, puasa Nabi Daud banyak, wa zakatin, zakatnya banyak, infaknya banyak, dermanya banyak. Tapi ternyata syatama hadza, lidahnya tajam mencaci maki, sumpah serapah hamun. Wa safaka dama hadza, menumpahkan darah si fulan. Wa qadhafa hadza, menuduh si fulan tanpa bukti. Tuhmah, fitnah. Maka apa kata Nabi SAW? Ukhidhat hasanatuhu, diambil pahala salatnya, diambil pahala hajinya, diambil pahala sedekahnya. Turihat, lalu kemudian diberikan kepada orang-orang yang dulu dia aniaya, dia zalimi. Faniyat hasanatuhu, habis amalnya, tapi orang masih lagi ramai ingin menuntut. Ukhidhat khatayahum, diambil dosa mereka. Summa turihat ilaih, dicampakkan kepada dia. Summa turihat fitnar, lalu dia dicampakkan ke dalam api neraka Jahannam. Inilah orang yang masuk neraka bukan kerana berzina. Inilah orang masuk neraka bukan kerana rasuah. Mereka masuk ke dalam neraka Allah kerana tidak menjalin hubungan hablum minan nas. Oleh sebab itu saya biasa di akhir tazkirah, puan-tuan sekalian, bila ada kata tak berkenan di hati, maafkan saya. Maukah tuan-tuan maafkan saya? Mahu. Semua berkata mahu. Itulah cara minta maaf kepada orang banyak, daripada kita salam satu-satu, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Maka jamaah haji juga begitu. Bila dia nak berangkat ke tanah suci, dia kumpulkan semua jiran, tetangga, sahabat, kerabat, lalu dia bagi makan. Lepas makan, minum. Lepas itu, makan buah-buah, makan kuih-kuih. Selepas itu baru dia tanya, saya selama ni banyak silap salah, maukah Tuan memaafkan saya? Tentu orang dah kenyang. Mau. Begitulah cara kita meminta maaf. Tapi ada sesuatu yang tidak boleh kita beri dengan maaf, tapi mesti kita bayar. Apa dia? Dain, hutang. Hutang piutang. Oleh sebab itu ayat yang paling panjang dalam Al-Quran bukan ayat tentang surga, bukan ayat tentang neraka, bukan ayat tentang puasa, tapi ayat yang paling panjang Al-Baqarah 282. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, bila kamu ada hutang piutang sampai batas terhad tertentu, faktubuh, tulis. Kenapa ditulis? Kerana orang lupa. Memanglah manusia ni pelupa, sebab ia diambil dari kata nasia, lupa. Lupa. Banyak orang lupa, tapi yang paling banyak membuat lupa adalah hutang. Bila awak bayar, adakah saya ada hutang? Lupa. Ada orang mati syahid. Mati syahid tidak terkena azab kubur. Orang mati syahid tidak akan terkena hisab. Orang mati syahid tidak akan terasa sakitnya sakaratul maut. Sakaratul maut dia tak terasa, azab kubur dia tidak kena, hisab pun dia tidak. Tapi ada satu ilat dain, kecuali hutang.
Oleh sebab itu maka hubungan kita sesama manusia mesti baik. Maka tajuk siang ini, Masya Allah, Tabarakallah, yaitu tentang masalah hablum minallah, hablum minannas. Saya bagi dua, 30 minit hablum minallah, 30 menit hablum minannas. 30 menit pula berikutnya soal jawab. Saya mula tadi pukul 3.10, sekarang pukul 4.10. Terima kasih segala perhatian. Ternyata di bank rakyat ni cepat waktu berlalu. Bila ada soalan dalam bentuk tulisan kertas, saya akan jawab insya-Allah yang boleh saya jawab. Bila saya tak tahu jawabannya, kertas ni akan saya bawa kembali ke Riau. Saya akan tuliskan jawaban di blog www.somatmoroccoblogspot.com. Untuk banyak soal jawab, lebih kurang 200, itulah yang banyak dibuat dalam satu buku, boleh di-download di Play Store. 37 masalah popular, 99 soal jawab sembahyang, 33 soal jawab akikah, 30 soal jawab Ramadan terkait masalah khilafiyah. Sebab saya tak ingin rosak hubungan sesama Muslim disebabkan oleh masalah khilafiyah. Masalah usolli, masalah kunun, masalah tahlil arwah, masalah talqin, masalah baca Fatihah untuk orang mati, masalah sebab banyak beban kita yang lebih besar daripada khilafiyah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang baik datang daripada Allah SWT, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selalu mengamalkan zikir dan wirid sebelum nak tidur. Soalan saya, adakah boleh saya membaca zikir dan wirid tersebut semasa saya berjunub datang bulan? Terima kasih, syukran, jazakumullah khairan. Orang yang dalam keadaan junub, dia tidak boleh melakukan, tidak boleh memegang Quran, tidak boleh membawa Quran, tidak boleh membaca Quran, tidak boleh iktikaf, tidak boleh tawaf, tidak boleh puasa, tidak boleh sembahyang. 7. Begitu disebutkan dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh yang ditulis oleh Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Bila ada sesetengah orang ustaz mengatakan boleh, silalah lakukan yang ini, tak boleh. Nah, zikir macam mana? Zikir boleh. Zikir boleh selama dia tidak baca ayat Quran. Qul huwallah tak boleh, qul falaq tak boleh, qul rabbin nas tak boleh. Lalu apa kami baca? Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamatin min kulli ainin lamah. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ali Muhammad. Boleh, zikir boleh. Ayat-ayat yang isinya doa tetap boleh. Naik kendaraan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu ayat Quran. Masa halangan, masa uzur boleh dibaca? Boleh. Sebab apa? Sebab dia saat itu tidak sebagai ayat tapi sebagai doa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Itu ayat. Tapi manakala dia baca sebagai doa, maka boleh. Ayat Quran tidak boleh. Perempuan yang sedang dalam uzur, maka boleh membaca sepakat 4 mazhab. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali tidak boleh baca Quran. Tapi ada pengecualian. Mazhab Hambali boleh membaca tapi bagi guru, cikgu, pengajar, anak-anak didik boleh dia baca tapi tidak sambung. Innallaha la yastahi an yatriba mathalan ma. Boleh. Yang kedua, perempuan yang hafaz Quran. Perempuan hafaz Quran, dia mesti ulang hafazannya 1 hari 2 juzuk. Bila dia 7 hari tidak ulang, maka hilang 14 juzuk. Maka dia boleh ulang hafalan an zahri qalbin menurut mazhab Maliki dalam hati. Dia diam saja. Dalam hati dia ulang. Jadi bila nampak ada perempuan, diam saja. Dia sedang ulang hafazan. Doakan bank rakyat terus maju memperjuangkan sistem kewangan Islam. InsyaAllah di akhir majlis ini jihad kita. Jihad ustaz bagi tazkirah. Tapi jihad tuan-tuan adalah membela kewangan Islam. Sehingga orang-orang yang merendahkan. Apa tu Islam? Islam tu hanya mati saja. Islam tu hanya cerita tentang azab kubur saja, fardu kifayah saja. Tidak, Islam adalah kewangan Islam. Ini jihad tuan-tuan sekalian. Banyak orang-orang yang tertarik masuk Islam kerana memandang kehebatan Islam dari kewangan Islam.
Bagaimana aurat perempuan yang sebenarnya? Wajibkah pakai stokin? Bagaimana yang memakai wangi-wangian? Kami orang lelaki rasa tergoda lah. Ya Asma, Nabi panggil Asma, ya Asma, wahai Asma, innal mar'ata, sesungguhnya perempuan, idza balagatil mahid, kalau dia sudah sampai usia uzur, sudah sampai usia haid, la yasluh alaha an yura minha, tidak boleh nampak dari badannya, illa hadza, kecuali ini. Wa hadza, dan ini. Yang dimaksud dengan ini wajah. Wa hadza, ini zahiruha wa batinuha. Ini boleh nampak, ini boleh nampak. Jadi puan yang memakai, boleh. Ini boleh nampak, ini boleh nampak. Tidak boleh pakai sempit. Nisaun, perempuan. Kasiyatun, berpakaian. Ariyatun, tapi maaf, telanjang. Sebab apa? Kerana tidak berpakaian. Ini tak layak saya sampaikan. Tapi ini hadis Nabi SAW. Lalu kemudian, jangan memukulkan kaki ke lantai. La yadribna bi arjulihidna. Jangan memukulkan kaki ke lantai. Kenapa tidak boleh? Sebab perempuan jahiliyah dulu dia pakai gelang kaki, lalu dia pukulkan ke lantai kuat-kuat supaya semua lelaki memandang dia. Kerincing, kerincing, kerincing. Andai dia lalu di sini, tiada seorang pun jamaah memandang saya, semua pandang ke dia. Atau ke atas dia pakai ka'asnimatil bukhti, seperti punuk onta, naik ke atas. Sanggul dia buat besar-besar. Ada pun perempuan yang ikat rambut dia panjang, dia bagi ikat kecil saja supaya rambut dia tidak terhurai, maka boleh kerana ada sebab. Tapi dia buat tinggi kerana sifat perempuan adalah ingin diperhatikan, selalu ingin diperhatikan. Ya, sifat perempuan. Dan lelaki pula selalu ingin memperhatikan perempuan. Alhamdulillah masih ada lelaki. Sekarang ada model baru, lelaki memperhatikan lelaki. LGBT namanya. Masalah wangi-wangian, ada setengah orang mengatakan tak boleh sama sekali. Ini hadisnya mesti kita tengok, kita pandang baik-baik. Man akala basalan, sesiapa yang memakan basal, bawang merah, thauman, bawang putih, la yaqrabanna, jangan dekat-dekat ke surau, jangan dekat ke masjid. Kenapa? Li'annal malaikata tata'adza, kerana malaikat merasa tersakiti dengan bau itu. Ini menunjukkan bahwa Islam tidak suka kepada orang yang bau. Jadi bila ada hadis mengatakan perempuan tidak boleh memakai wangi-wangian. Oh, kalau begitu dianjurkan busuk-busukan. Bukan itu maknanya. Maknanya dia pakai menghilangkan bau ya, tapi tidak melampau. Ada jenis-jenis minyak wangi yang melampau. Sehingga ketika dia pakai di sana, orang di sana tercium. Dia sembahyang ke masjid, dia pakai sana, imam tercium. Hilang ayat Ar-Rahman imam. Bila setakat menghilangkan bau saja, maka boleh. Bau-bau yang tidak ini. Oleh sebab itu, maka fahami dengan baik. Apa hukum mengundi? Apa hukum mengundi orang bukan Islam? Bagaimana nak buat mengundi? Oh, memilih. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Itu ayat tak boleh kita tawar-tawar lagi. Wa may yatawallahum minkum, sesiapa di antara kamu yang memilih mereka, fa innahu minhum, maka dia bahagian dari mereka. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Sesiapa yang ikut-ikut suatu kaum, maka dia bagian dari kaum itu. Nauzubillah. Maka pilihlah muslim. Senator muslim, pemimpin muslim. Kalau tidak, na'udzubillah. Wa husyira yaumal qiyamati ma'akum. Di akhirat akan dibangkitkan bersama mereka. InsyaAllah kita semua akan dibangkitkan bersama orang-orang Islam. InsyaAllah. Amin. Bagaimana nak buat kalau imam sedang berkhutbah terbatal wudhu? Nak buat kalau imam sedang khutbah terbatal wudhu. Yang batal wudhu ni imam ke atau yang mendengar? Kalau yang batal wuduknya ini adalah orang mendengar, maka dia pergi wuduk, dia balik. Kalau yang batal wuduk itu imam, sebab zaman Nabi, dia imam, dia khatib. Kalau khatib sedang khutbah, batal wuduknya, apakah boleh dia turun? Boleh. Dia turun, dia pergi tempat wuduk, dia wuduk balik, dia naik ke atas. Pernahkah terjadi zaman Nabi? Pernah. Nabi sedang khutbah, lalu Nabi, ini mimbar Nabi, ini rumah Nabi, belakang tu rumah Sayyidina Ali, Fatimah. Hasan dan Husain sedang berkelahi merebut kain berwarna merah. Nabi turun ke bawah, Nabi bawa Hasan, Nabi bawa Husain, Nabi serahkan pada Fatimah,
Nabi naik balik ke atas. Apa kata Nabi? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Memanglah cucu-cucu ni memang jadi ujian sahaja. Itu menunjukkan khatib boleh turun ke bawah. Tapi saya belum cuba lagi. Sekali pun belum. Tapi bila dia turun, boleh. Sepanjang berada di Malaysia, saya dapati ustaz berceramah sepanjang hari dari pagi, petang hingga malam. Bagaimana ustaz mampu bertahan tenaga? Apakah ada ayat-ayat? Tak ada. Sebab di Malaysia banyak makan. Makan tidur, makan tidur. Lepas tazkirah ni, makan. Lepas makan, tidur. Malam, tazkirah balik, makan. InsyaAllah kalau lebih 7 hari, saya gemuk di Malaysia. Doa daripada jamaah. Tak lebih daripada itu. Ustaz makan apa, minum apa, tak ada khas. Doa daripada jamaah. Berapa jamaah yang mendoakan saya? Berapa jamaah malam tadi di Shah Alam yang mendoakan? Jamaah Masjid Kementerian Pertahanan. Jamaah Masjid Negara. Malam nanti jamaah Masjid Muaz bin Jabal. Esok malam jamaah Masjid Terengganu. Esok lagi jamaah. Mereka mendoakan. Baik yang dapat berfoto ataupun tidak. Semuanya mendoakan. InsyaAllah. Selamat datang ke Menara Kembar Bank Rakyat. Bagaimana adab pergaulan lelaki dan perempuan di tempat kerja? La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'azi mahramin. Tidak boleh seorang lelaki dengan perempuan duduk berdua-dua kecuali dengan mahram. Duduklah beramai-ramai. Ada lelaki-lelaki, ada perempuan. Yang jadi masalah sekarang, isteri orang lebih lama duduk dengan suami orang. Dia duduk dengan suami orang selama 8 jam. Masuk pukul 8 pagi, balik pukul 4 petang. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 8 jam. Lepas itu dia balik ke rumah, dia berjumpa dengan laki dia hanya 2 jam. Itu pun dengan dunia yang berbeza. Sebab sibuk dengan masing-masing. Oleh sebab itu maka ini mesti difahami dengan baik. Jangan sampai bercerita tentang perasaan, tentang macam-macam. Kerana syaitan tidak pernah mengajak berzina. Tapi syaitan, la tattabi'u khutuwat, langkah-langkah syaitan. Nazratun, pandangan. Setelah memandang, fabtisamun, senyuman. Setelah senyuman, fakalamun, fasalamun, salam. Assalamualaikum, apa khabar? Duduk kat mana? Fakalamun, bicara. Famau'idun, janji. Faliqa'un, pertemuan. 6 langkah-langkah syaitan. Oleh sebab itu kita tetap jaga. Tetap bekerja, tetap beraktiviti. Itulah makna zikir. Bila perempuan, kadang kita diam, perempuan ni pula ajak kita. Apa khabar, macam mana? Subhanallah, subhanallah. Thank you Ustaz, welcome. Datang lagi ke Menara Kembar Bank Rakyat, insyaAllah. Saya ke Malaysia setahun sekali. Bulan Februari tahun 2019. Semoga Ustaz sentiasa diberi kesihatan. Amin. Apa hukum baca surah sajadah pada subuh pagi Jumaat? Separuh-separuh. Hadis tentang membaca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzil sajadah. Yang rakaat kedua hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Sahih. Boleh tengok buku saya 99 soal jawab solat. Download free di Play Store. Hadisnya sahih. Bagaimana bila dia tidak hafaz? Dia baca setengah. Boleh. Apa salah? Tapi tentulah tidak lengkap sempurna seperti orang. Bagaimana bila dia tidak baca itu? Dia baca ayat lain. Sah. Dia tak baca ayat. Sah juga. Sebab yang rukun itu Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sah. Lepas sembahyang kita tanya, apa awak tak baca ayat? Aku baru masuk Islam. Awak yang dah lama Islam, apa tak datang cepat ke surau? Bukankah sunnah Rasulullah pada subuh pagi Jumat membaca surah Sajadah dan surah Al-Insan? Bagi yang mampu. Bagi yang tak mampu macam mana? Dia baru hafal setengah. Kenapa awak baca setengah? Saya baru hafal setengah. Awak, saya belum mula lagi. Ternyata dia sudah mulai. Dia sedang dalam masa usaha untuk berbuat baik. Ustaz, akhir-akhir ni kita dibudayakan dengan majlis selawat dan kecintaan kepada Rasulullah SAW. Kadang-kadang sehingga selawat itu lebih dari berzikir kepada Allah. Mohon penjelasan Ustaz, adakah kita dibolehkan mengagungkan Rasulullah mengatasi Allah? Bagaimana membezakan antara cinta di antara Allah dan Rasulullah? Qul in kuntum tuhibbunallah. Kalau memang kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku.
maka sebenarnya mencintai Rasulullah, kita juga sedang mencintai Allah. Tapi jangan kata Allah masuk dalam diri Rasulullah. Na'udzubillah. Kita boleh akidah rosak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salawat itu juga zikir mengingat Allah. Kerana di dalam kalimat itu ada Allah. Kalimatnya ada sallallahu ala. Allahumma salli. Kita minta kepada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita ikut Rasulullah, kita sebenarnya sedang ikut Allah. Kerana apa? Karena ati'ullah wa ati'ur Rasul. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Maka minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tradisi kita di bumi Melayu dari dulu lagi, masa anak lahir ada baca barzanji. Isi barzanji itu juga menyebut Rasulullah. Abtadi'ul imla bismidzatil aliyah. Nampaknya seperti salawat, tapi sebenarnya di dalamnya adalah abtadi'ul imla. Aku mulakan yang hampa ini bismidzatil aliyah, dengan menyebut nama Allah. Maka di dalam salawat-salawat itu juga adalah ada Allah SWT. Sama seperti bila ada membaca salawat burdah. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya, ya Allah. Wahai penolongku, ya Allah. Salli wa sallim ala habibika. Salawat dan salam untuk nabimu. Maka siapa yang mengingat Nabi Muhammad? Dia mengingat Allah. Kerana dalam ingatannya kepada Muhammad ada doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh saya tahu nama penuh Ustaz? Nama saya Abdul Somad. Tapi dalam tulisan Abdul Somad. Kerana transliterasi dari Inggris. Abdul Somad. Kenapa ada LC? Dulu dipanggil Ustaz saja. Ustaz Abdul Somad. Tapi nama Ustaz kadang dipakai semua. Orang tukang jual ubat pun Ustaz juga. Jadi untuk membezakan mana Ustaz bagi tazkirah dengan Ustaz ubat dan mencabut jin hantu, maka dibuat ujung LC. LC dari kata lesen. Dari Al-Azhar. Ijazah. Orang ini sudah diberi lesen ijazah daripada Al-Azhar University. MA, Master of Art. Dari Maghribi. Oh, Ustaz nak tunjukkan tidak, supaya orang boleh bezakan. Sebab saya pernah dipanggil orang untuk mengusir hantu. Dia sangka Ustaz. Ternyata Ustaz ni ada spesialisasi. Ini saya bukan bahagian saya bahagian tazkirah. Oh, macam tu. Sahkah azan dalam keadaan berjunub? Azan tidak disyariatkan mesti dalam keadaan suci dari hadas besar dan kecil. Maka bila ada muazzin, azan dia. Lepas azan kita tanya, awak nak ke mana? Saya nak wuduk. Oh, tadi? Tak ada, saya jaga dari tidur, masuk waktu saya azan. Maka azannya sah. Tapi masalah dia junub masuk ke dalam masjid, ini masalah. Hadas kecil tak apa, hadas besar dia bermasalah kerana azan dalam masjid. Nah ini, oleh sebab itu maka dia mandi bersih baru dia azan. Tak ada orang lain Ustaz. Mandi kejap, agak 2-3 minit. Lepas tu baru azan. Saya nak tanya Ustaz. Ustaz sudah berkahwin ke belum? Sudah, saya sudah punya anak. Anak saya bernama Mizyan Haziq Abdillah. Mizyan bahasa Maghribi artinya the best. Haziq artinya berilmu. Saya ingin anak saya itu baik dan berilmu. Abdillah, tapi dia tetaplah hamba Allah. Jangan menjadi hamba harta. Jangan menjadi hamba syaitan. Tapi menjadi hamba Allah. Nama adalah doa. Nama yang paling baik adalah nama yang disandingkan dengan nama Allah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Somad. Apa hukum suami ambil duit isteri, mencuri? Bolehkah sebaliknya isteri ambil duit suami, datang, banyak dah jawab boleh. Ada seorang perempuan, nama dia Hindun. Nabi sedang duduk di atas bukit Safa, datang Hindun. Ya Rasulullah, ya, inna Aba Sufyan rajulun syahih. Abu Sufyan, suami saya orangnya pelit, bakhil. Boleh tak saya ambil wang dia untuk anak, untuk makan kami? Kata Nabi, bil ma'ruf, cukup. Kira-kira belanja
keluarga, isteri dan anak untuk standar Kuala Lumpur berapa? Dia bagi tak cukup, maka boleh dia ambil. Ini boleh perempuan mengambil wang suami bila tidak cukup. Menurut standar untuk orang Malaysia lah. Lebih daripada itu saya tidak bertanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi suami mengambil wang isteri, maka dia sudah mencuri. Makanya dalam Islam, suami tidak boleh berzakat kepada isteri. Sebab isteri wajib dia nafkahi. Isteriku, ini ada wang RM1,000 untuk belanja kita sekaligus zakat saya. Oh, tak boleh. Tapi ketika isteri kaya, suami susah. Maka isteri boleh berzakat kepada suami. Suamiku, aku pandang engkau fakir miskin. Ini zakat aku. Boleh. Begitulah zakat. Bagaimana contoh perkhidmatan pelanggan yang baik untuk kami berkhidmat di bank rakyat? Yassiru, beli orang kemudahan. Wala tu'assiru, jangan susah-susahkan orang. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari daripada Islam. Ketika tuan puan bekerja di bank Islam dengan memberikan pelayanan terbaik, maka saat itu sedang menampakkan bahawa inilah Islam. Apalagi yang datang ini non-Muslim. Nampak dia, oh saya senang dengan Islam. Ternyata orang Islam itu lebih ramah. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan engkau sepelekan. Jangan engkau anggap ini perkara kecil. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Apa dia? Antulqi akhaka biwajhin talqin. Engkau pandang wajah saudaramu biwajhin talqin, dengan wajah yang cerah. Tabassumika fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu ke wajah saudaramu sadaqah. Dari mulai tatap muka, dari mulai mempermudah urusan orang. Man yassara an mu'sirin, sesiapa yang memudahkan urusan orang lain, yassarallahu anhu yaumal qiyamah, maka Allah akan berikan dia kemudahan pada hari kiamat. Sesiapa yang menolong orang beriman, wallahu fi aunil abdi, Allah akan tetap menolong seorang hamba, maka al abdu fi auni akhi, selama hamba itu mau menolong saudaranya. Allah akan turunkan pertolongan selama kita mau menolong orang lain. Bagaimana inginkan keberkatan dalam bekerja? Berangkat dari tempat rumah tinggal ke tempat bekerja dengan niat mencari nafkah yang halal. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Ingin mencari rezeki yang halal untuk makan keluarga. Kemudian di tempat bekerja hindari kecurangan. Nabi masuk ke pasar, Nabi masukkan tangannya, lalu dia rasa ada yang basah. Kenapa yang basah di dalam, yang kering di luar? Asabahul matar, kena air hujan wahai Rasulullah. Bila yang basah ini di luar, orang tak nak beli sebab dia busuk. Maka kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang curang, maka dia bukanlah golongan kami. Wa man yaghlul, siapa yang curang, ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Dia akan membawa kecurangannya pada hari kiamat. Lalu kemudian selalu berzikir. Bila peniaga itu berzikir dengan Allah, dia tidak akan curang timbangan. Satu surah khusus untuk khas timbangan. Wailul lil mutaffifin. Celaka orang yang mempermainkan takaran, sukatan, timbangan. Alladzina idza iktalu 'alan nas yastawfun. Bila mereka sebagai pembeli, mereka minta, kenapa tak penuh? Mengapa tak lengkap? Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi bila mereka yang menjual, mereka selalu mengurangi sukatan. Maka jangan sampai kita rosakkan rezeki yang halal menjadi haram. Boleh Ustaz tunduk cara takbiratul ihram? Bagaimana meletakkan tangan mengikut semua mazhab? Paksa saya tegak balik. Cara angkat tangan takbiratul ihram hanya 2 hadis sahaja. Pertama, la yatajawaz, tidak melampau uzunaihi, 2 telinga. Allahu Akbar, 2 telinga. Diagak-agak 2 telinga. Allahu Akbar. Yang kedua, baina mankibaihi, tidak bahu. Allahu Akbar. Nanti bila nampak ada orang sembahyang, Allahu Akbar. Atau telinga, Allahu Akbar. Yang tak ada dalilnya, Allah. Ini tak ada mazhab. Hanya 2 saja, telinga. Ustaz pakai yang mana? Saya pakai telinga. Allahu Akbar. Bagi perempuan, lebih tertutup lebih baik. Antara telinga dengan bahu, mana yang tertutup? Bahu, maka perempuan sebahu. Allahu Akbar. Lebih baik. Ini tentang mengangkat tangan.
Bagaimana meletakkan tangan mengikut semua mazhab? Mazhab Syafi'i yang saya amalkan dulu, mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i di bawah dada, di atas pusat. Allahu Akbar. Di bawah dada, di atas pusat. Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i yang kedua, mazhab Syafi'i ada dua. Di atas jantung. Allahu Akbar. Riwayat yang dipakai Ibnu Khuzaimah. Disebutkan oleh Syekh Wahbah Zuhaili dalam Al-Fiqhul Islami wa Adlatuh. Nanti bila nampak ada Allahu Akbar. Ustaz pernah tak buat ini? Pernah. Bila? Waktu jamaah ramai betul. Bila saya buat begini, tersiku. Maka saya buat begini. Oh, baru saya faham. Itu makna mazhab Syafi'i. Boleh, jantung. Kedua, mazhab Hanafi dan Hambali di bawah pusat. Allahu Akbar. Di bawah pusat. Cuba tonton filem Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih masa dia pimpin sembahyang di Konstantinopel. Allahu Akbar. Kenapa? Sebab mazhab Hanafi di bawah pusat. Muhammad Al-Fatih, Turki, mazhabnya Hanafi. Mazhab Maliki dua. Di atas pusat tepat. Allahu Akbar. Yang kedua, adamul qabdi. Lepas ke bawah. Allahu Akbar. Cuba tengok Raja Maghribi Muhammad VI. Raja Maghribi Muhammad VI, ayah dia Hasan II, sama. Cuba tulis di YouTube Muhammad VI salat. Nampak? Allahu Akbar. Sebab dia mazhab Maliki 2. Yang terakhir, sifat salat Nabi, buku Albani. Buku ni bestseller. Sifat salat Nabi. Tepat di atas dada. Allahu Akbar. Jadi kalau gitu kita urutkan semuanya ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi jangan buat ke 6-6-nya. Saya tak ingin lepas ini tuan-tuan cuba semua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walaupun saya di Maghribi 2 tahun, belum pernah saya buat di masjid dekat rumah saya. Allahu Akbar. Saya tetap pakai mazhab Syafi'i. Kenapa saya sebutkan ini, yang ke-6 ini, supaya kita jangan salahkan orang, sebab mereka semua. Kenapa banyak? Betul. Kerana Nabi melaksanakan hadis. Nabi salat beberapa kali dan hadis banyak sekali. Imam ini pakai yang hadis ini, imam ini pakai yang hadis ini, imam ini pakai hadis ini, imam ini pakai hadis ini. Hadis banyak sekali. Nah, ini tentang masalah letak tangan. Kita musafir, tapi kita berhenti solat Jumaat. Solat asar tu boleh jamak qasar tak? Jarang-jarang bermusafir hari Jumaat. Mazhab Hambali mengatakan solat Jumat itu adalah solat yang berdiri sendiri, mustaqillah, ibadatun mustaqillah. Dia tidak boleh dijamak dengan asar, sebab dia bukan zuhur. Nanti bila ada ustaz berkata, tidak boleh dijamak solat Jumat dengan asar, jamak yang boleh dijamak itu zuhur dengan asar, itu dia pakai pendapat mazhab Hambali. Saya baca pendapat Syekh Ibn Utsaimin, ulama Saudi Arabia, dari Qasim, mazhabnya Hambali. Kata dia tak boleh solat saja Jumat, nanti asar jamak qasar. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh solat Jumat dengan niat jamak qasar dengan asar. Nanti selepas solat Jumat salam, tegak lagi solat asar 2 rakaat, jamak qasar, jamak takdim. Kenapa boleh? Kerana solat Jumat itu pengganti zuhur. Bila penggantinya, bila yang digantikan boleh dijamak, maka yang menggantikan pun boleh. Di situ perbezaan mazhab Syafi'i dengan Hambali tentang masalah Jumat. Hambali berkata solat Jumat itu ibadah tersendiri, sedangkan Syafi'i berkata solat Jumat itu pengganti solat zuhur. 2 rakaatnya mana? Mendengarkan khutbah. Duduk di kampung 5 hari, boleh atau tidak? Dapat 3 hari jamak qasar. Jamak qasar 4 hari 4 malam. Tidak dihitung kira datang dan pulang. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, 4 hari 4 malam. Jumat tidak dihitung kira datang dan pulang. Bila payah susah menghitung 4 hari 4 malam, hitung 20 kali sembahyang. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. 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 Yang ke-21
maka dia tidak lagi jamak qasar, sudah muqim. Begitu dalam fiqhul islami wa adillatuh. Boleh menerima derma untuk masjid surau atau makan dan minum bank yang bukan syariah? Tak boleh. Maka tadi masa saya lalu, saya pandang bank rakyat. Dalam hati saya, kenapa Pak Cik Razak bawa saya tazkirah di sini? Sedangkan dalam tazkirah saya berkali-kali saya kata kita tak boleh makan, tak boleh minum. Setelah sampai baru, ini adalah bank syariah. Oh, inilah bank syariah yang tak menyebut, bank Islam yang tak menyebut dirinya Islam. Bank rakyat, tapi isinya Islam. Lebih baik botol khamar isi zam-zam daripada botol zam-zam isi khamar. Mengapa akhir-akhir ini sahaja ditubuhkan bank syariah? Jadi datuk nenek kita dahulu makan riba. Datuk nenek kita tak ada bank. Bank ini sudah lama. Islamic Development Bank, Dubai Islamic Bank, Bank Faisal Islami dulu. Jadi oleh sebab itu maka bagi yang dulu tidak ada, maka darurat. Bila dia simpan di rumah, takut hilang. Bagaimana bila seorang muslim duduk di suatu kawasan, tiada bank Islamic Bank, maka di mana dia simpan uang? Dia letak ke bank konvensional. Lalu, tapi faidah, bunga, dia tak boleh ambil. Lalu bagaimana? Dia tetap ambil, dia bagi untuk masalih ammah, untuk madrasah, sekolah Islam, untuk fakir miskin. Tapi niatnya bukan niat sedekah, mengembalikan uang umat kepada umat. Terakhir, Ustaz, akhir-akhir ini muncul pemahaman Salafi, Wahabi, selalu menyalahkan tata cara ibadah salat kita, kaki celana kita, janggut kita. Apakah pemahaman ini diberi bantuan kewangan dari Arab Saudi kerana masjid mereka bagus-bagus? Wallahu alam bisawab. Sampai sekarang saya belum pernah tanya, awak dapat bantuan ke apa tidak? Tapi yang jelas jamaahnya bersedekah banyak. Mereka banyak duit bersedekah. Lalu jamaah manakala mereka buatkan malam sedekah, dia banyak duit. Wallahu alam bisawab. Yang jelas manhajuna manhajul bayan. Begitu kami diajarkan di Azhar University dulu. Saya kira Ustaz Hanafiah juga, kami dari Azhar, banyak sahabat-sahabat di Mesir, di Malaysia, daripada Kahirah. Kita diajarkan menjelaskan saja. Ustaz Samad, bagaimana dengan kaki celana? Apakah mesti dipotong atau tidak dipotong? Ma tahtal ka'baini finnar. Di bawah mata kaki masuk neraka. Di bawah mata kaki celana, di bawah mata kaki kain, di bawah mata kaki jubah, di bawah mata kaki masuk neraka. Tapi ada hadis lain, man jarra thawbahu khuyala. Berdosa kalau sombong. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Syafi'i. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Nawawi dalam Riyadhus Salihin. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Syaukani dalam Nailul Autar. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Imam Sana'ani dalam Subulus Salam. Kalau tidak sombong tidak apa-apa, kata Syekh Qardawi dalam Kaifana Ta'amal Ma'as Sunnah. Saya selalu menjelaskan saja. Saya tak katakan, itu Ustaz tak betul, itu dia. Tidak, saya jelaskan saja supaya masyarakat faham. Tentang masalah janggut, saya sebutkan menurut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i tidak sepakat semua tentang janggut itu sunat, wajib. Maka ada yang mengatakan sunat. Saya sebutkan pendapat imam ini sunat. Kalau berjanggut itu sunat, maka mencukur janggut tidak haram. Karena lawan daripada sunat adalah makruh. Tuan-tuan yang sudah berjanggut, sila berjanggut. Jangan mengejek. Yang tak berjanggut, jangan pula mengejek yang berjanggut. Aku tengok engkau ni macam kambing lah. Tentu yang berjanggut sakit hati. Bila aku kambing, engkau anjing, kata dia. Ha. Bila sesama kita berkelahi, yang senang siapa? Siapa yang mengambil manfaat daripada perkelahian kita? Bila antara yang Muslim memotong kaki celana dengan yang tidak memotong berkelahi. Dulu bila jumpa tengok muka, apa khabar? Sekarang tengok kaki, dah potong apa tidak? Yang sudah potong jangan mengejek yang belum potong. Yang belum potong jangan ejek yang sudah potong. Ini nampaknya awak dah bertambah tinggi pula ni. Bila yang potong dengan tak potong berkelahi, yang potong kaki celana dengan yang tak gunting kaki celana berkelahi, yang tertawa yang tak bercelana. Mereka lah yang senang dengan perkelahian kita. Oleh sebab itu tak usah berkelahi dalam masalah-masalah yang tidak perlu. Maka dalam 4 buku itu cukup download, baca baik-baik.
Mudah-mudahan ada manfaat. Terima kasih, mohon maaf banyak silap salah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ada beberapa baki lagi soalan, tetapi nanti saya akan berikan kepada Ustaz dan dia akan jawab dalam blognya kerana waktu sudah menghampiri dengan waktu salat fardu asar. Demikianlah tadi ceramah yang telah disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad, dan bagi pihak Bank Rakyat kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz kerana sudi hadir ke Bank Rakyat dan berkongsi ilmu serta pengalaman yang Ustaz ada. Sebelum tamat majlis, saya ingin umumkan rombongan Ustaz ada membawa beberapa naskah buku tulisan Ustaz yang masih berbaki dan insya-Allah akan dipamerkan di luar nanti. Bagi yang berminat boleh mendapatkan di luar sana, tetapi jangan berebut kerana sangat minima, hanya tinggal kurang lebih macam cakap Indol lah. Kurang lebih 20 naskah lagi. Jadi sekadar itu, bagi pihak majlis saya sekali lagi mohon ampun dan maaf atas segala kekurangan sepanjang saya mempengerusikan majlis pada hari ini. Dan majlis seterusnya ialah salat asar secara berjemaah di Surah Al-Barakah di tingkat 4. Dan marilah sama-sama kita